Okay, hai Kom. Ni nak share satu produk. Apa repaint kit daripada Samurai. Ini aku dah order color magnesium. Nanti kalau kamu ada minat, kamu boleh tengok dekat link seterusnya lah. Ini dalam kotak ni dah bagi saya dah. Apa spray kill mate. Lepas tu dia bagi anda kod satu. Dia bagi color hitam mati dengan dia bagi 2 tin untuk color magnesium lah. Kita pasti pun dah siap. Konten apa pening anda beli balai semua. So nanti itu nice aku ada tunjuk satu video macam mana gua boleh restoring tu sebenarnya. Dia dah jaga was ni kerja simple dia. Okay gang, tengok di seterusnya.